dan kita mengagungkannya mencintainya ini sahaja basic khusyuk kalau kita dekat solat kita rasa takut dengan azza Allah kita datangkan bahawasanya Allah Maha mengetahui aku sedang buat apa itu sudah membadai untuk khusyuk okey jadi tuan-tuan itu cara nak khusyuk, bukan bayangkan Allah Subhanahu Wa Taala sebab Allah bukan patung, bukan berhala. Bukan Allah tu baginya rupa yang kita semua tak tahu tak? Jangan kata, oh Allah tu ada bentuk tertentu yang kita semua tak tahu. Ah ha, tidak. Langsung tak ada bentuk. Kerana kalau Tuhan tu berbentuk, maka niscaya Tuhan itu berhadap kepada selainnya yang mengkhususkan dia berbentuk demikian, maka itu mustahil. Nak senang kita faham tuan-tuan Senang je Ulama' sebut Kita orang Islam Kita orang Islam wajib beriman bahawasanya Pada firman Allah Wujuhu yawma izin nazirah Ila rabbiha nazirah Ini Dan ini merupakan bahawasanya Ahli-ahli syurga kelak Mereka akan melihat Allah yang mana Allah dilihat bukan seperti kita lihat makhluk. Kita lihat makhluk mesti ada opposite. Allah dilihat tanpa opposite. Kita lihat makhluk mesti ada jarak. Allah dilihat tanpa jarak. Kita lihat makhluk mesti ada tempat di hadapan. Allah dilihat tanpa bertempat. Bukan Allah dilihat seperti bintang. Allah bukan dilihat seperti menara-menara tinggi. Allah bukan dilihat seperti awan ataupun bintang ataupun bulan, matahari tidak. Allah dilihat bukan seperti kita lihat makhluk. Ulama sebut, ini penting, kena hafal elok. Ulama sebut, setelah ahli syurga melihat Allah, mereka langsung takkan mampu gambarkan Allah. Saya ulang balik, selepas ahli syurga melihat Allah, mereka tak akan mampu gambarkan Allah. Maknanya, selepas ahli syurga melihat Allah, mereka tak akan kata oh Allah macam ni je rupanya tidak itu mustahil kerana kalau Tuhan tu berupa kalau Tuhan tu berupa bentuk maka niscaya Allah itu berhadap kepada selainnya yang menjadikan dia dengan rupa demikian maka itu mustahil hari itu ada seorang pencerah ada title doktor di sebuah IPTA eh dia kata kepada anak muridnya dia kata apa? Dia kata Allah itu ada tangan Tangan tak sama seperti kamu Ada seorang anak murid angkat tangan Apa maksudnya? Lalu dia kata apa? Macam kamu lah dia kata Kamu dengan monyet Kamu dengan monyet Tangan kamu tak sama seperti monyet Nampak? Sama juga Allah dia kata Allah pun tak sama tangannya dengan kamu A'udzubillah Sedangkan kita orang Islam tak boleh mengatakan Allah bertangan, beranggota tangan tak boleh. Tangan, anggota tangan, anggota kaki itu semua adalah makhluk. Ha. Lepas tu dia tambah Alhamdulillah. Dia kata apa? Dia kata kita semua tak tahu macam mana rupa Allah sebab tak ada seorang pun yang pernah menjenguk Allah ke atas. Alhamdulillah. Ini bukan sebab Allah. Allah Ta'ala bukan berhala di atas. Tidak. Kalau orang tanya kenapa kita berdoa begini ke langit? Ha, ini dijawab oleh Imam Nawawi dan juga selainnya. Imam Nawawi rahimahullahu taala dia berkata orang Islam apabila berdoa mengangkat tangan menghadap ke langit itu bukan berarti Allah tempat tinggalnya langit tidak. Maka dia sebut kita berdoa begini hadap ke langit disebabkan langit itu adalah kiblat bagi orang doa. Ha, tempat turunnya rahmat Keberkatan Sama juga kita Salat menghadap Kaabah Kita salat menghadap Kaabah Adakah maksudnya Allah tinggal dalam Kaabah? Tidak Itu mustahil Kerana Allah subhanahu wa ta'ala Pencipta segala sesuatu Allah tidak berhadap kepada Segala sesuatu Jadi tuan-tuan Saya nak tanya apa punca diorang buat macam ni? Apa punca diorang dapat benda-benda begini? Sebab satu je, mereka belajar tanpa guru. Sebagai mereka baca buku-buku agama, sebagai mereka baca terjemahan-terjemahan di tepi-tepi ni tanpa guru. Sampai ke kan hari itu ada yang sanggup apa dia kata? Ada seorang ni sama juga ada title doktor. Dia kata apa? Dia kata kalau kalian kalau kalian cakap tak jelas tak fasih ataupun gagap ataupun pelat jangan risau. Dia kata Nabi Musa pun sama. Pelat, gagap, Alhamdulillah Hina Nabi Musa. Saya PM dia. Saya tanya dia, "Mana kamu dakwa Nabi Musa tu gagap ataupun pelat ataupun sengau ataupun tak fasih?" Lalu dia suruh saya buka surah sekian, buka tafsirnya. Saya buka. Saya buka tafsir An-Nasafi, tafsir ulama Ahlus Sunnah Arab-Arab. Nampak? Tebal ni. Yang saya ngaji dekat tanah Syam dahulu. Saya tunjuk, saya snap. Mana bukti ini tafsirannya? Tak ada pun ulama kata macam kamu kata. Lalu dia bawa terjemahan dia. Cerita ke dia bawa apa? Dia snap screenshot terjemahan daripada apps Aplikasi terjemahan Al-Quran Android A'udzubillah Itu bukan cara nak belajar ilmu agama Belajar mesti berguru Nampak tak? Kita ambil ilmu daripada guru kita Guru kita ambil dari daripada guru dia Sampailah kepada Rasulullah SAW Tonton sekali kita kena ingat Quran ini Jangan kita baca tanpa guru Bahaya Sebab Allah dah kata pada Quran yudillu bihi kathira wa bihi kathira apakah maksudnya maksudnya adalah yudillu bihi kathira dengan Al-Quran Ramai yang boleh menjadi sesat Jika dia memahami Al-Quran Dengan kefahaman yang bukan cara ulama Itu dia faham sendiri tanpa guru Faham goreng-goreng Dia cakap ikut sedap mulut Buat rumusan sendiri ha, ah, maka golongan begini adalah sesat Allah kata lagi wa yahdi bihi kathira dengan Quran juga ramai yang boleh diberi hidayah oleh Allah nampak tak ini penting kita kena faham Allah kata yudhillu bihi kathira wa bihi kathira dengan Quran ramai yang boleh tersesat sekiranya so, mereka membuat, membaca, mempelajari ilmu Al-Quran dengan cara yang diamalkan pada kebanyakan orang awam pada zaman sekarang. Mereka tak berguru, mereka baca tepi-tepi ni. Bukan tak boleh baca terjemahan tepi-tepi, boleh. Ha? Tapi pada ayat muhkamat, boleh kita terus faham direct. Tapi pada ayat Quran mutasyabihat, yang Allah kata pada Al-Quran, Hunna ummul kitabi wa ukharu mutasyabihat Ayat Quran mutasyabihat adalah ayat Quran yang tidak boleh diambil terjemahan makna zahir Bahkan mestilah ditakwil Diambil makna tersirat Supaya tidak bercanggah dengan muhkamat ha. Jadi ini cara kita nak belajar ilmu agama Dan tuan-tuan kita mengaji ilmu agama ini ha, Kena pastikan bahawa Sebenarnya guru kita itu Dia telah ambil bertalaki bersana dengan guru-gurunya Ada kadang-kadang Dekat sebahagian grup kan Apa tu uh, Ada orang Dia tanya, dia ni yang menyampaikan ilmu Dia kata, eh okey ke Saya baca buku ni pada jemaah ha? Nampak? Dia tanya Dekat grup Okey ke kalau saya baca buku ini Dekat jemaah Sedangkan dia tak pernah baca pun Tak pernah ambil berguru Dia nak goreng-goreng saja. Ada ramai yang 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 tegur Kamu kalau kamu nak ajar jemaah Masjid ke surau Pastikan ilmu yang kamu nak baca tu Kamu dah pernah talaki dengan guru-guru kamu Ada sana Mana boleh kamu baca pada jemaah Sedangkan kamu pun tak pernah ambil berguru ha, Nampak tak? Apa sahaja ilmu mesti berguru Walaupun ilmu keduniaan pun Ilmu kedoktoran Ada ke zaman sekarang kita dengar Eh si Fulan tu jadi doktor Jadi doktor tanpa masuk universiti Ada? Tak ada Semuanya belajar dengan berguru di IPT-IPTS Apa sahaja ilmu sama Apatah lagi pada ilmu agama apa tak lagi ilmu agama yang mesti diambil dengan amanah Menyampaikan pada jemaah dengan amanah Tidak tokoh tambah Nampak tak? Ramai kadang-kadang bila menyampaikan ilmu mereka tokoh tambah Tambah perisa Sedangkan kita diajar bahawasanya Nak menyampaikan kepada jemaah Sampaikan apa yang kita dengar daripada guru-guru kita ini disaksikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam disaksikan pada sebuah hadis Nabi kita pernah bersabda Nadzarallahu mura'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha Mafhumnya baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda orang Allah taala akan berikan kepada manusia-manusia yang mana menuntut ilmu agama Allah berikan mereka wajah yang berseri-seri yang mana orang sebegini menuntut ilmu agama mereka dengar daripada guru mereka fa'addaha kama sami'aha mereka sampaikan kepada jemaah sesuai dengan apa mereka dengar daripada guru-guru dia nampak tak zaman sekarang kita lihat mereka kadang-kadang sebagai bukan semulalah sebagai orang segelintir orang mereka sebarkan ikut kefahaman masing-masing sampaikan ada yang ditanya jemaah tadi kesabenar ditanya guru dia wahai guru adakah arah itu makhluk ke tidak dia kata aku tak tahu auzubillah ha nampak itu bahaya Barakallahu alaikum, sampai sini hari ini insyaallah mudah-mudahan apa kita dengan apa kita manfaatkan bismillahirrahmanirrahim wassalamu ala rasulillah Allahumma allimna ma yanfa'una wa wafiqna bima 'allamtana wa zidna 'ilma Allah manajjina min azabil qabr Allah manajjina min azabil yaumil qiyamah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina Amin ya rabbal alamin. Kita akhiri dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sama-sama. sekali. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Barakallahu fiikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.